Buah ekstra dibawakan khas oleh Sunny Faisal dari Propnex. Anda ingin jual beli hartanah, mencari rumah idaman anda atau sedang mencari commercial space untuk bisnes dan sebagainya. Jangan risau guys, saya boleh bantu anda. Kontak saya sekarang. Selamat menonton ya guys. Assalamualaikum. Kita jumpa sekali lagi dalam Poker Extra. Extra. Okey. Uh, di sini kami sebelum kita mulakan hmm. ni kita nak ucapkan terima kasih lah pada semua kerana ada yang ah uh, bagi tahu hmm. uh, melalui Poker Extra ni banyak yang orang pelajari. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah dan ada pula kata kalau boleh teruskan, hmm. jangan stop. Betul. Insya-Allah lah eh. Insya-Allah. Tengoklah mana yang kita mampulah, semampu ya. kita lah. Kalau nak support kita senang je uh, subscribe sebab kadang-kadang subscribe ni kita masih dalam lingkungan 15000 gitu mm -hmm. tapi viewers dah banyak oh uh, so far lah so far mm -hmm. yeah. kan yeah. tapi uh, tu lah macam mana tak ada. sesuai tak dengan link. Link. dia punya subscribers uh, kan? tak sing ah hmm, tak sing. Uh, so yeah. kalau boleh dah tengok tu subscribe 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 okey dan jangan lupa follow IG kita juga okey okay. okay. dan untuk uh, minggu ni kita mm. nak uh, talk about baby alright so talk about baby Ah, nggak tahu Ah, apa? Tak ada. <laughs> okey, ada soalan-soalan. Tak soalan. ada. Daripada orang-orang. Tak ada. Oh, lupa. Story ada ada ada. Ada. Mana boleh tak ada. Kejap eh, saya check tadi dia orang dah apa tu screen grab dan bagi itu pasal saya. Hmm, nampak. Oh, okey, okey. Okey. Katanya di sini Ah, Haa, macam ni cerita dia. Okay. Haa, dia ada uh, 17 tahun. Dia ada eh, 17, 17 tahun. Pulak. Dia 17 ada tahun. anak perempuan okay. yang berumur 17 bulan. 17 bulan? Okay. Ada kan 17 bulan? Ada. Meaning? 1 year? 1 year? 5 months. 1 year, 3 months kan? 5 bulan? Okay, kebodohan kita jangan tunjukkan sangat kat orang. Firstly, dosa Ustaz kalau ketawakan orang yang bodoh macam saya ni. <laughs> Dahlah Ustaz. Kom. Eh, kom pula, Jom. <laughs> okay, firstly, I I'm mimpi yang my husband ni holding uri. Hmm. Uh, and me baru lahirkan. Lepas tu ada suara. Eh, dan baru give birth. Lepas tu ada suara. Cakap apa tau? Bersalin tapi anak tak bernyawa. Oh, ada bisikan. Okay. Mm -hmm. Terus saya terbangun, tengok jam dah pukul 6. Uh, lepas tu tiap-tiap malam uh, anak perempuannya akan bangun uh, di antara 1 pagi hingga 4 pagi menangis tanpa henti. Dan 2 hari selepas tu dalam uh, pukul 5 am, eh 5 pagi 5 am pula. <laughs> saya baca sini ustaz. Hmm. 5 pagi I terdengar orang tengah baca surah while mumbling. Okey. Cuba Ustaz, act kan? baca surat tapi tengah mumbling. gitu. Mungkin gitu ya. Mm -hmm. Tapi bertengok rupanya suaminya. Oh, suami dia. Ha, tengah tidur. Ha, al dia, mm hmm, and tanya, "Dah kenapa?" Dia cakap nothing. Paginya baru dia bagi tahu yang dia mimpi dia dan uh, suaminya uh, dokong anak perempuan yang tengah demam tu, ah uh, dia apa which which is he carry one kid dia dukung satu mm. dan si isterinya pun dukung satu mm. cuma sekarang dia tak sure siapa yang dokong anak yang betul the real child mm, okay. mungkin ada kan mimpi mm. Tu yang dia baca-baca. Hmm. So for your info katanya sehingga hari ini anak perempuannya masih menangis setiap malam. Lepas maghrib je uh, temperature dia, suhu hmm. badan dia naik. akan naik da. paling tinggi 39.6. Hmm. Uh, dan dia akan start muntah bila dia makan. Okay. So far siang hari no problem. Also okay. I ni memang pregnant, sudah oh, tengah lagi mengandung. Hmm. Tengah tunggu masa. Hmm, untuk Sebab itu dia dah kembali pada yang mimpi tadi itu lah. Ataupun hmm. yang kan tadi itu. Ha. Ha. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kalau cakap pasal baby. Hmm. Uh, first thing is always bila ada terjadi kejadian yang seperti ini, anak nangis-nangis dan lain-lainnya. Always jangan terus kita masuk ke daerah gangguan. Jangan hmm. terus shoot ke gangguan. Tapi Uh, kita tengok daripada medical punya side, maknanya you pergi doktor dulu, you pergi check, kadang-kadang dia ada masuk angin ataupun mungkin nak buang air besar, buang air kecil susah which we call it daripada medical punya term, we call it colic lah, colic. Right. Uh, so colic. Okay so mungkin ada colic ataupun mungkin dia uh, haus ke lapar ke ataupun macam mana sejuk sangat ataupun yeah. terlalu panas, gerah dan lain-lainnya. So you check from that side first mm -hmm. Kalau betul-betul dah -betul, pergi doktor Doktor cakap nothing that uh, orang boleh bantu Ataupun orang tak boleh detect anything Yang menyebabkan anak kita nangis All the way bila time malam dan lain-lainnya uh, Baru kita boleh Masuk ke daerah gangguan lah mm -hmm. uh, So boleh Rasa-rasanya ni adalah gangguan mm -hmm. okay? So the first thing is Kenapa uh, baby selalu nangis okay, Pasal yang tadi Yang masalah mimpi tadi tu saya tak tahulah apa dia punya tafsiran di sebalik mimpi tersebut. Yeah. Tapi saya akan jelaskan secara general. Okey? So yang pertama, kalau anak-anak uh, baby selalu nangis malam-malam dan biasanya orang akan start maghrib onwards ataupun asar onwards. Kenapa? Sebab waktu aktifnya jin oh. adalah waktu asar, selepas uh, azan asar, uh -huh. bahkan boleh sampai selepas uh, maghrib, hmm. azan maghrib. Hmm. Baru itu waktu aktifnya mereka sama seperti manusia kita aktif setelah subuh kita akan start pergi kerja kita akan buat uh, benda-benda lain-lain ni tapi kalau untuk uh, kaum jin mereka aktifnya setelah asar ataupun setelah maghrib onwards sampai ke sebelum exactly sebelum uh, azan subuh, subuh. ya yeah. so waktu rehat orang macam mana sama tak macam manusia lain manusia kita rehat pada waktu malam tapi kalau untuk waktu jin mereka rehat adalah waktu duha Hmm. So kurang time, aktif lah yes aktif. so waktu duha tu orang akan rehat lah maksudnya orang akan tidur orang akan masing-masing uh, ke alam mereka dan lain-lainnya uh, sampai ke sebelum asar oh. uh, sebab itu baby ataupun siapa saja yang terkena gangguan kena kerasukan uh, biasanya mereka akan aktif waktu habis maghrib onwards rata-rata hmm. uh, lah walaupun kadang-kadang ada yang kena rasuk waktu duha ataupun yang lain mungkin masa tu jin tu tak tidur ke macam mana wallahu alam. Mm -mm. hmm. So that's the first thing uh, tentang apa tadi dia punya uh, gangguan dia, mm -mm. gangguan. So kalau the secondly is uh, tadi waktu-waktunya. Sekarang is kenapa boleh terkena? Si yang pertama adalah kemungkinan daripada ibu ataupun bapanya ataupun ahli keluarga yang tinggal dalam rumah tersebut yang ada kaitan dengan keluarga ataupun tak tapi tinggal dalam satu rumah tu ada gangguan. Okey. So maknanya contohnya kalau anaknya selalu nangis you check. Yang check bukan anaknya saja tapi hmm. you check bapak dengan mak ataupun adik-beradik. Effect anaknya tu eh. Yes. Even hmm. kalau ada mate, even eh hmm. kalau pun ada mate ke apa, tak ada pertalian darah yeah. tapi kalau mate tu ada gangguan, maka budak tersebut ataupun bayi tersebut pun akan nangis, terganggu juga. Ah, ha, terganggu. So yang Tak ada. Okay. Bangunan ni bergegar sikit. Uh, uh, ya. Yeah. Okay, apa tu? Okay. So... Uh, uh, a maid. Ada ganggu yeah, yang, ya. gangguan. Ada gangguan dengan maid ke ataupun siapa saja yang duduk dalam rumah tu. Hmm. Okay, so... Um, kenapa baby boleh nangis? Disebabkan mereka diganggu juga. Hmm. Uh, mereka diganggu sehingga mereka pun akan rasa rimas. Mereka akan rasa terganggu dengan benda-benda yang aura-aura yang negatif ni. Hmm. Uh. So uh, cara untuk kita mengatasi mengatasi masalah ini mm -hmm. adalah yang pertama a uh, you always have to uh, tingkatkan semua ahli keluarga punya ibadah. Yeah. Bukan saya bilang yang tak dalam tu tak ibadah langsung tak. Mm -hmm. Tapi tingkatkan lagi. Mana you, contohnya you biasa solat tahajud dan lain-lain. Inilah -lain, tambahkan lagi. Dengan solat taubat, dengan solat hajat, membaca al-Quran lebih lagi uh, solat taubat, mm -hmm. uh, semua dia tambah. Okay. Kemudian yang kedua adalah you boleh mandikan uh, your baby dengan air ruqyah. Hmm. Seperti mana yang yang Ustaz ajar tu pun boleh? Yes, bawa. boleh. Cuma jangan tambah dengan kasturi ataupun ud lah. Gahru, jangan. To neutralize, uh, itu neutralize Ah, Itu neutralize. Okay. So, you letakkan, you ada air dan baldi. Kemudian you letak satu genggam darah, uh, garam. garam darah ha, garam oh lah. <laughs> eh. garam so letakkan satu genggam garam so can be <coughs> garam bukit himalayan salt ataupun garam uh, kasar garam kasar pun boleh juga tak ada masalah tapi kalau kita tu garam kasar tu dia punya tu macam mana i think himalayan better lah himalayan oh? okey kan huh? murah uh. harga dia murah boleh dapat kat situ kedai jamu mm -hmm. Ha, murah yeah, boleh mm. so macam satu gitu lah, yeah. 5 dollars ke something like that ya yeah. maybe around that lah ya yeah. hmm. So macam gitu, then after that you baca fatihah ayat kursi tiga kul. Yeah. Kalau tak ada, you boleh baca tadi yang surah sofat dengan ayat kursi. Hmm. Kemudian nanti you just mandikan Betul. anak. So just mandikan, you tambah dengan air suam ke apa dan you mandikan. So tempat baby bath tu kan? Yes. Eh? So buat itu. Uh, so you mandikan macam gitu. Okay. Uh, that one is the first thing. Mm -mm. Nangis. Tapi baby nangis ni ataupun ada the pattern nangis dia mm -hmm. boleh ada dua sebab. Ha satu disebabkan oleh gangguan daripada mak bapa ataupun daripada ahli keluarga yang duduk dalam rumah tu yang kedua adalah mungkin terkena ain ain okay. penyakit ain so penyakit ain adalah apa penyakit ain adalah ketika seseorang itu puji kita ataupun hmm. orang lain tu maka kita ataupun orang lain tu tak sebut tak kita tak kembalikan pujian tu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi contohnya kalaulah saya katakan masya-Allah Suzairi ni orang yang tampan, handsome dan lain-lainnya. Alhamdulillah segala puji bagi Allah. Ha, contohnya eh, macam gitu. Oh contoh je. Boleh, Allah. boleh. Boleh contoh seperti itu. <laughs> kan betul. Okay. So maknanya contoh alhamdulillah ataupun alhamdulillah. segala pujian bagi Allah Subhanahu Wa Taala ataupun boleh tambah lagi dengan kata Masya Allah, tabarakallah. Ha, contoh macam gitu. Okey. So maknanya kita kembalikan semua pujian pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hmm. itu dalam surah Al-Fatihah setelah kata bismillahirrahmanirrahim ayat yang datang setelahnya adalah alhamdulillahi rabbil alamin. Segala pujian itu adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab hmm. apa? Allah tahu kadang-kadang manusia ni kita masalahnya adalah suka uh, gila dipuji. Hmm. Uh, kita akan lakukan apa sahaja akan, agar mendapatkan pujian. So dipuji tu okey cuma jangan gila dipuji. Hmm. Uh, Ustaz? so hmm? insya-Allah ya Allah jauhkan insya-Allah. Okay. So bila kena ain ke apa gitu kita actually pengobatannya adalah dua. Yeah. Yang pertama adalah kalau kita tahu siapa yang puji, kita minta dia untuk ambil air wuduk, air, air sembayang, air wuduk. Uh, kemudian tadah baldi kat bawah. So bekas air wuduk tu bekas air wuduk orang yang puji anaknya. Yes mandi kan. Habis sekarang kalau macam kalau tahu. Oh, kau tak tahu. Kalau tak tahu mandi daripada bekas air wuduk mak Maknya. ataupun bapa yang soleh dan juga soleha. Ya, ha. macam itu. So itu yang diajarkan uh, dalam kitab Wiqayatul Insan minal Jin wa Syaitan. Tu pun saya dengar macam tu. patut ada orang pula cakap kalau boleh anak tu kalau macam kan kita zaman sekarang kan ada social media, rasa yes, suka pamer-pamerkan betul uh, apa uh, kemewahan kita lah, mm, gitu betul. kan. Mm. Ha. Uh, Takut pula ada, ada orang cakap kalau kita baru ada new born baby, mm -hmm. uh, betul ke dalam, dalam 40 hari tu kalau boleh jangan pamerkan anaknya? Yes, sebab itu dia akan tutup mukanya, mm -hmm. dia akan tutup matanya dan lain-lainnya. Lepas so, 40 kan hari okey? Takut daripada pujian AIN mm -hmm. sebab mereka lebih mudah untuk terkena pada waktu tersebut. Oh. Mm -hmm. so, saya rasa lepas program ni, mm -hmm. saya nak check saya punya IG, saya nak cover muka saya. Cover lah make sure dalam cerita-cerita ke shooting ke apa cover eh dengan ni sekali nanti kau boleh cover cover aja dia punya muka tak star ke apa ke hello kitty ke okay. <laughs> ha. kita letak tepi kucing hello tu mm, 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 mm. Hmm. kita teruskan okey So tadi tentang, do. satu -satu uh, yes. so di antara dua sebab tu lah. Yeah. Okay. So ada juga yang uh, contohnya dia nangis, selalu nangis-nangis dan dah cek mak bapa ahli keluarga dan rumah tu tak ada gangguan. Mm -hmm. then can be satu lagi jin yang memang tugasnya untuk kacau budak-budak kecil. Yeah. Yang dipanggil sebagai um musibian. Betul. So um maknanya ibu sibian kepada budak-budak ataupun kanak-kanak. Uh, so cara untuk halau uh, ummus sibian ni adalah sama untuk kita neutraliskan rumah ataupun kita pagar rumah kita panggil sebagai uh, Rukiah Rumah lah. Okay. Uh, rukiah Rumah. So, you kena Rukiahkan Rumah every time. Solat berjamaah jangan jangan uh, lupa. Kemudian pembacaan Al-Quran. Selalu ada dalam rumah tu. Sebagaimana saya selalu katakan, even dalam episod uh, Rumah. Mm -hmm. Kan saya katakan bahawa saya, yang uh, Rasulullah SAW sebutkan, La تَجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ مَقَوَابِرٌ Janganlah kalian uh, jadikan uh, rumah kalian tu seperti kubur. Hmm. maksudnya senyap gitu je tak ada membaca al-Quran, tak ada solat berjamaah hmm. dan lain lainnya So, you kena hype you punya rumah dengan perkara-perkara uh, yang baik. Betul. Dan satu lagi saya terbaca bercakap pasal anak diganggu ni semua hmm. kan. Ada terbaca kat internet semalam. Hmm. Sebelum datang nak buat syuting hari okay. ni. Okey. Ah uh, uh, dia kata apa tahu? Okey. Uh, anak dia selalu nangis tapi hmm. bila dia mainkan ayat-ayat dalam kereta, it's okay. Hmm. Cuma bila keluar je gitu, kadang terlupa nak nak mainkan ayat-ayat ni dia akan menangis. Lepas tu bila jumpa dengan pak cik dia ke datuknya ke gitu kan, yang nak bagi dah selalu orang anak, muda kan pergi ke orang tua untuk minta ini kan, air lah apa. Yeah. Lepas tu dia bagi tahu bahawa dia diganggu oleh jin umusibian Sibian tu. Mungkin sebab that's why kadang-kadang dia cakap perasan tak nanti anak dia kalau kaki -hmm. Nanti anak kaki tertarik. Macam Ha, sebab tu dia si atuknya ke apa gitu perasan ni sedang main tarik kaki anak dia. Sebab hmm. tu dia macam budak kecil tu macam hmm, yeah. rasa ha. tak selesa ha. bila di Ya. Wallah alam can be like that. Yes, can be We... like that. Yes. Saya saya tak menafikan yeah. can be. Betul. So, uh, tugasan awak ialah untuk Senantiasa baca-baca. Mm hmm, yes. Okey, Sa itu satu. Sebelum kita ke apa tu cara-cara untuk uh, amankan anak kita yang sedang menangis tu. Mm. Ini macam mana pula dengan orang yang selalu kalau macam pergi makan malam-malam mm -hmm. Malam -malam, bawa mm -hmm. anak kecil-kecil tu. Mm -hmm. Itu apa nasihat Ustaz untuk mereka? Okay. Uh, first thing is selalu bila keluar rumah tu baca ayat kursi. Mm. Dan jangan lupa baca untuk Bismillahirrahmanirrahim. Mm. La hawla wa la quwata illa billah. Mm. Uh, contoh seperti itu. Manna kita serahkan kita tawakal semuanya pada Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjaga kita. So macam tadi kita ada macam sebelum-sebelum ni ada wafat-wafat uh, tak perlu pakai untuk itu ataupun untuk anak-anak semua tak payah pakai. Tak payah bawa jarum, uh, tak payah pakai apa so, tak so ya. payah, tak payah. So baca ayat kursi, baca Bismillah, tawakal untuk Allah, la haula wala quwata illa billah. So bila kita keluar, make sure kita ada intention yang baik. Maknanya kita niat yang baik jangan hmm. sampai kita nak pergi suatu tempat yang mungkin maksiat dan lain-lainnya tapi kita pergi tempat-tempat hmm. yang baik. Ah uh, so insyaallah bila kita niat seperti itu minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala penjagaan untuk diri sendiri dan juga untuk uh, ahli keluarga. Yeah. Kalau untuk diri saya sendiri, saya selalu kat lu luar rumah tu, tak saya bagi gate, saya Dari akan spray. saya akan gantung saya bagi spray. Mm -hmm. So, sebelum keluar dan bila balik saya akan spray. Mm hmm. Spray diri saya, spray ahli keluarga dan saya bagi surroundings. Baru saya akan keluar ataupun saya akan masuk. Hmm. Mm. Ni kita bukan cakap apa tau. Sebab kadang-kadang macam kau pergi keluar makan pun kadang-kadang malam-malam Malam eh, -malam. Kita selalu pergi supper kos satu, kos dua. bawa oh, anak-anak kecil. Lepas tu kadang bila family yang lain semua sedang sedang senang sedang senang sedang sedang makan. Nanti suara budak kecil punya nangis macam hmm. macam macam Ya Allah kesiannya budak ni. Hmm. Mungkin ke dia kena ganggu takkan Kan? Mm hmm, Lepas yeah. tu satu kesian dengan anaknya lepas tu mm. mengganggu orang lain pula yang mm. sedang makan kat. Jadi kalau boleh kau nak makan pun mungkin kita nak apa? Nak attend kita punya nak makan ni hmm. Kalau kita bungkus je lah buat balik ke hmm. kan hmm. Ataupun sekarang dah ada Macam all this macam delivery delivery ha. Home ha. Ha. home delivery untuk makanan-makanan kan Maybe boleh engage orang ke ya. apa ya Boleh kan? memudahkan Dan juga lebih selamat lah insyaAllah ya. Mungkin macam Alah, Makan luar lagi best apa dapat angin Yelah hmm. anak tu masih kecil kita pilihkan anak tu lah kesian hmm. Okay satu lagi uh, pasal anak ni ah, hmm. Satu tu pasal air wudu nah, dan yes. kan dan ada one, apa kata kita buat promotion sekejap kita ah thank you. -lah apa ni? UFR essentials ah. Bambidara. Bambidara. Yes. Nampak? Nampak kamera. Da Nampak. <laughs> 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 uh, kalau anak-anaknya tengah nangis ke boleh pakai Bidara yes. ni. Yes. Bukan so, untuk anak je, untuk kita pun boleh. Mm, untuk untuk dewasa pun boleh. Yeah. Actually saya buat bam ni. Uh -huh. uh, disebabkan ramai orang masih call saya pukul satu, pukul dua, pukul tiga especially, pukul tiga mm -hmm. yang selalu call saya pukul pagi? pagi, pagi kadang-kadang okay. -orang tengah tidur ke apa so nanti bangun just to angkat call and attend ah. so terpaksa lah pukul satu, pukul tiga, pukul dua terpaksa kena pergi lah rumah orang disebabkan apa? baby nangis dan nangis melalak je all the way daripada habis maghrib terus sampai pukul dua, pukul tiga So, orang pun tak boleh tahan. Uh, dan saya terus attend for few months. Hmm. Dan setelah itu, saya bilang uh, tak boleh lah macam ini. Cannot. So, I have to do something. Hmm. Which is, uh, itu yang saya mendapatkan uh, idea untuk buat, uh, buat inilah. BAM Rukiah. Uh, so, BAM Rukiah ni, dia bukan hanya untuk uh, menjauhkan anak-anak ataupun diri kita daripada gangguan jin. Tapi, dia pun boleh Uh, untuk siapa saja ada sakit eczema dan ada uh, pasien saya yang berikan apa nyata uh, makluman balas maklum balas maklum balas feedback feedback yes ya. kan. kasi feedback uh, day one dia pakai untuk anak dia bila dah day five alhamdulillah dah dah hilang demek eczema dia alhamdulillah yes alhamdulillah so itu ada kemudian uh, tadinya anak, anak anak dia susah untuk tidur hmm. bila dipakai kan di daerah leher dan dada Alhamdulillah, semua yang dapat tidur. Uf. Kemudian yang ketiga, saya dapat lagi baru-baru ni. Hmm. -mm. Uh, orang tu terkena sihir. Mm -hmm. Dia pakai ini, kat daerah perut dan daerah dada, depan dan juga belakang. Dia start to burp, burp Kemudian berp. dia start to muntahkan hmm. hingga dia ada muntahkan paku sekali. Wow, uh, hmm. itu yang buat saya macam alhamdulillah, alhamdulillah, lah. alhamdulillah. So dia dia ada four main uh, ingredients. ingredients. Yang pertama ada eucalyptus. Mm -hmm. Kemudian dia ada second punya jojoba. Ataupun mm -hmm. we call it gogoba. Mm -hmm. Atau hohoba. Sorry, hohoba. Kemudian yang ketiga Lavendia. ada lavender. Kemudian yang keempat ada bidara. Cedar. Uh, so, these four elements ni memang semuanya ada kat dalam. Yeah. Uh, kemudian satu-satu. Every balm saya rukiahkan. Every balm. Batch by batch. So, uh, insyaAllah lah. So, yang ada gangguan pun. Bila you pakai pun, nanti you akan rasa uh, tak sedap, you akan rasa pening nak hmm. muntah. Dia sebetulnya akan mengeluarkan negatif-negatif uh, yang ada dalam badan. Yeah. Yes. Uh, even nak pakai, saya selalu pakai. Kalau nak pergi kerja, ke nak pergi mana-mana, saya akan selalu pakai. Yeah. Belakang telinga dan di belakang sini. Itulah. So belakang sini, di belakang sini, belakang, belakang, tinggal, sini. belakang tengkuk. Ah, uh, belakang sini ha. tengkuk, tengkuk ha. sorry. So tengkuk. untuk anak-anak pun senang aja sapu-sapu yes. dia telinga bahagian telinga, bahagian telinga, tengkuk, kemudian tengkuk, kat leher tu, ah kat leher sini dengan dada. dada. Yes. Sambil sapu kita baca selawat saja. Saya baca selawat boleh sampai cair kursi pun boleh. Okey. Hmm. Tapi kalau let's say tak baca apa-apa pun insya-Allah okey sebab sudah saya rukiahkan. Ya. Yeah. Mm -mm. So kat mana nak dapat benda ni? Ah, uh, ada di bawah <laughs> sini lah. Okay. <laughs> www.atapsir.com yeah. So, kita akan keluarkan uh, batch by batch uh, every two weeks. Saya akan keluarkan 500 batch, 500, 500 all the way. Hmm. Insyaallah. Jadi kalau dah gitu keluar kena cepat-cepat beli sebab benda hmm. ni laris macam goreng pisang panas. Insyaallah, insyaallah. Kadang-kadang pagi, masya eh, pagi masya dia, dia keluarkan, pagi tengah hari, petang tu dah habis. Insyaallah, insyaallah. Happy nampak bawah. Alhamdulillah, oh. Alhamdulillah, Masyaallah. Besi seri laku laku. Nah, alhamdulillah lah. <laughs> Jadi uh, tak payah pergi keluar malam-malam. Yeah. Sekarang saya nak, alhamdulillah saya dah tak keluar malam-malam tapi jangan pula kerana ada benda ni terus eh kita tak apalah kita ada benda ni kita boleh ajak kita keluar anak malam-malam jangan apa ah, jangan sebab angin lain yes. pasu terus apa apa embun lain hmm. dan satu ni ustaz ni dalam semua organik tau. Ya. Yeah. Anak saya pernah anak saya umur 6 tahun lebih. Uh, dia ambil ini ni makan. So, bila kita perasan dah setengah dia makan. Tapi alhamdulillah tak ada apa-apa. Apa, eh? uh, sebab dia semua organik. Uh tak ada ini. Cuma janganlah we ambil orang oh, sebab kalau nak rukiah kena makan-makan janganlah gitu. Hmm. Biar nanti makan semput pula. Hmm betul juga. Kan? <laughs> Itu anak pertama. Anak pertama. <laughs> <laughs> Okey, satu lagi ini ada orang mengatakan uh, katanya uh, dulu my baby anaknya uh, maknya mak mak mother in law. Hmm. Menat mak menan mak menantu. Eh, Mak menantu pula. Mak mertua. Ha, mak... Yeah, hmm. mak matua. Mother-in-law. Ya, mother-in-law. Mak mertua suruh letak yasin dan benda tajam. Ha, letak kat pouch, lepas tu letak kat kot. Tak perlu. Nak tahu, benda-benda ni tak takut. Benda-benda hmm. ni dia tak takut dengan jarum. Dia tak takut dengan pisau. Dia tak takut dengan benda-benda tajam. Tak takut pun. Hmm. Ha, so, benda-benda macam itu tak payahlah. Dan dia akan membahayakan you tak tahu baby gerak-gerak you pun tak perasan-perasan apa semua sekali peniti itu terbuka tercocok ke apa kan berbahaya berbahaya ha, so tak payah benda-benda macam itu insyaallah okey pakai bam je pakai bam boleh memang okay? ya? betul pakai bam je okey memang betul senang je simple je betul, itu je pasal baby kalau perut-perut sakit-sakit tu semua kita nampak Ket -ket -ket -ket. the uh, okay. kalau sakit perut ada perut kembung kita kena tengok macam mana sedawakan tak ada sini kasi hmm. dia patut satu yes. kalau susu tu kadang susu tu tak serasi dengan perut anak betul kan jadi itu semua kita kena ambil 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 tu ambil, ambil beratlah jangan sikit-sikit hmm. Sikit -sikit, almak ni mungkin kena betul ataupun pampers ya. kadang kadang ada pampers yang tak sesuai ruang, kan? so dia akan ada Gata rashes rashes dan lain-lain dia akan nangis so yeah. you have to look at all aspects lah sebelum kita masuk ke gangguan okey ah okey Dah, tu je. Nak cakap pasal apa lagi? Wah, oh, kita cakap pasal Uri pula. Bila mm. melahirkan tanam Uri. Macam mana? Okay. Uh, for Uri, memang dia tak ada hadis mm -hmm. Nabi SAW ataupun uh, daripada ayat Quran yang menjelaskan lebih lagi tentang uh, Uri ataupun mm. even tali pusat. Mm. Hmm. So, yang kita tahu uh, adalah yang disyorkan oleh para ulama' bahawasanya apa sahaja yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita kembalikan kepadanya. Hmm. so cara nak kembalikan macam mana? Kita kuburkan ataupun kita tanam. Hmm. Hmm. Cuma kadang-kadang ada orang yang masih lagi mendengar uh, daripada petua-petua lama hmm. bila nak tanam uri, letak pen ataupun pensel biar apa? Biar dia besar dia pandai menulis, hmm. maknanya jadi orang yang pandai ataupun letak duit kat dalam biar dia besar jadi orang yang kaya. Itu semua tak ada. Hmm. Dan tak diajarkan oleh Nabi SAW pun. Hmm. Ha. So kalau nak kaya, ha, belajar. Belajar yang baik, belajar tentang bisnes, ambil all the courses, entrepreneurship punya courses dan lain-lain ni kan. Just speaking today. Ya, yeah, just speaking, of the entrepreneurship. <laughs> Satunya, kadang hmm. orang cakap apa tahu? tak nak kecewakan mak mentua, bapa mentua yang kasi nasihat macam gini, terpaksa ikut. Kalau boleh, hmm kita dengarkan ah ha, baik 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 tapi kita yang buat sendiri yeah. kita buat cerita sendiri tanpa pengetahuan mereka Bukan bohong ah yes bukan bohonglah tapi kita nak jaga hati orang tua betul betul ya yeah. so caranya senang aja kan kita bersihkan darah tu hmm. kasi kasih dengan ini so bantu. make sure tak ada darah apa ni semua kita kan? keringkan Ah ha, nak keringkan boleh kalau nak basah gitu also can nanti kita letak garam ha, garam so letak garam, garam apa ni semua kemudian goreng nama I mean. jangan goreng <laughs> So, nanti kalau saya letak garam ke apa, untuk matikan dia punya bau. Oh, bau. Garam dia macam punya, mana? Garam kasar ke? Garam apa? Garam, garam biasa je. Garam biasa yang oh, kita biasa pakai. Kat lauk, macam bangu. garam laut ataupun garam masak punya. Ambil banyak sikit, kemudian kita gosok-gosokkan di situ. So, dia akan hilangkan dia punya bau dia. Hmm. So, ada orang-orang lama, dia petua-tua lama, hmm. pakai asam. Ah, asam. Hmm. Itu pun boleh, tak ada masalah hmm. pun. No problem. So, pakai asam apa semua, dan bungkus dengan kain apa sahaja. Kain kafan hmm. boleh, kain batik boleh, ataupun apa sahaja kain ataupun ada yang masuk dalam kendi. Kendi tu daripada clay. Clay, ya. Yeah. Hmm daripada keras. Ah? Ha? Keras. Clay keras. Clay clay dia keraslah tapi nanti bila tanam kat bawah, tak dalam tanah tu, nanti dia akan pecahkan pakai cangkul. Oh. So baru dia tanam. So maknanya tak dalam tu dia terkena dengan tanah lah. Hmm. Jadi dia akan uh, inilah habis tapi kau susah nak dapat clear ke kendi tu semua. Ah, uh, might as well. ada juga. Ada juga eh? Ada ada kat daerah apa ni? Ah, uh, boleh tak boleh sebut oh, nama bet. shopping mall tu lah. Mm. Tapi senang mm. pakai kain sudahlah, ustaz. Uh, pakai nah, kain sudahlah, ya. Yeah. Patut bacaan-bacaan yang tertentu? Tak ada, tak ada. Alhamdulillah, insya-Allah. Baca selawat saja. Selawat, hmm, selawat, selawat je tanam selawat, selawat, dah selawat, je. selawat, tu yes. ya. Yes. Mudah sekali. Sebab dia tak ada dalil khusus. Okey. Okay. Itu nampaknya. Ni last, last yang kita tutup pasal orang cakap pasal karin ni. apa itu karin? Korin. Ah, korin. Boleh, boleh. Tak apa, betul, betul, Korin. Korin. Apa itu Korin? <laughs> <laughs> Saya ni juara tau, Ustaz. Okey. Juara, Juru apa? Musa. Pakar. <laughs> Okey. Okey. Korin. Uh, apa terjadi pada Korin seseorang itu? Okey, kita selalu ada Korin kan bila kita dilahirkan. Yeah. Kan? Yeah, Tapi ada orang cakap itu. Apa itu Korin? Lepas hmm. tu, apa itu jin Korin? Adakah tu juga? Lepas okay. tu, apa terjadi pada Korin seseorang itu sekiranya seseorang itu sudah meninggal? Okay. So, macam gini. Uh, first sekali, kita kena tahu tentang kata Korin itself. Uh -huh. So, Korin dalam bahasa Arab adalah peneman. Hmm. Hmm. So, Korin. So, let's say, kalau awak adalah peneman saya, hmm. saya panggilnya Korin. Hmm. Itu dalam segi bahasa, dalam bahasa Arab. Hmm. Okay. Tapi, di sini, dikatakan daripada Ibn Taymiyyah, Uh, beliau sendiri mengatakan bahawasanya ketika seseorang itu dilahirkan maka, maka akan ada korin. Mm -hmm. Korin itu ada dua. Mm -hmm. Korin daripada golongan jin mm -hmm. dan korin daripada golongan malaikat. Uh, dan dua-duanya mereka tidak menampakkan diri mereka kepada manusia tersebut. So itu dia katakan. Even dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pun ada dikatakan setiap manusia itu pasti akan mempunyai korin. Begitu juga dengan aku katanya begitu juga dengan aku akan tetapi yang korin yang manusia ni mereka akan selalu menyuruh manusia itu untuk melakukan keburukan kemaksiatan tetapi lain dengan aku Allah membantu aku agar tidak dikuasai oleh korin tersebut sehingga korin tu hanya akan menyuruh Rasulullah Wasallam untuk melakukan ketaatan hmm. pasal dia tak sanggup lagi. Hmm. So itu yang tentang Korin lah. So mereka akan mengganggu kalau daripada golongan jin. Nah, hmm, itu dia. Eh? Mungkin kita akan bawa bahas top, kita akan bawa topik korin ini uh, untuk segmen segmen yang akan datang. Boleh hmm. kan? Panjang kan? Dah itu saja. itu saja. Pindah hmm. je. Eh? Pasal dia tak banyak sangat tentang korin. Sebab orang tanya, adakah macam orang kau baca bobo moni dan tak korin juga untuk? Hmm, tak, dia akan dengan jin. Dia tak akan hantar korin. Hmm. Sebab korin semua orang ada korin. Hmm. Tapi kalau orang hantar korin kita tak tak membantulah. membantu Sama macam kena sampuk. Tak, kena dia pun. akan membantu orang lain, membantu jin tu sebutlah lebih mudah. Oh, mm -mm. okey. itu saja penjelasan ya, untuk hari ini mengenai baby dan Corin. Thank you, Corin. Welcome, Corin. So, uh, itu saja untuk hari ini diharapkan ya. apa yang kita Ustaz terangkan semua faham, tak payah nak buat paku-paku, segala hmm. macam. Yang penting kita gunakan kita ni bukan promote tapi dah ada kemudahan ya, betul. invest saja berapa 15 dolar saja yang saya. Betul ya saya. Ah uh, untuk satu family boleh pakai. Beli untuk satu sekarang. Lah. Ya. Untuk sekarang naik lagi anti harga. Ah pasal barang-barang semua dah Mahal. start naik ah. Okay. Dah start naik. So uh, in... sekarang saya masih lagi 15 dollars yeah. lagi. Bu... Tapi in the future akan uh, naik eh. Akan naik. Yes. Bukan barang -barang bermakna popular usah nak naikkan harga bukan tak, kerana bahan-bahan yang digunakan naik. makin ah. makin naik. Sebab okay. sebab ramai dah dah pakai ini mm -hmm. dan mereka dah dah tergantung dengan ni. So mm -hmm. saya pun tak nak naikkan kesian dia orang dah tergantung yeah. dengan ni benda saya pun yeah. tak nak naikkan. Tapi barang-barang dah naik pun saya tak boleh buat apa. Okey, itu je. Dan terima kasih semua sikit lagi kerana sudi support ha, Poker yes. Extra. Betul. Jangan lupa like, share dan juga uh, tekan butang, butang loceng untuk mm -hmm. mendapatkan notification tersebut. Ya, yeah. untuk dapatkan merch kami, inilah dia www.pokersg.com dan kalau ada apa-apa gambar atau apa-apa saja yang mungkin awak nak share untuk kita ketengahkan dalam Poker Extra ni, jangan lupa email kepada kami di pokersg@gmail.com. So kita jumpa lagi minggu depan dengan topik yang baru. Saya Suzairi dan saya Fadli. So, jumpa lagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye bye. Waka Extra. Extra. Waka Extra tadi dibawakan khas oleh Sunny Faisal dari Propnex. Anda ingin jual beli hartanah, mencari rumah idaman anda atau sedang mencari commercial space untuk bisnes dan sebagainya. Jangan risau guys, saya boleh bantu anda. Kontak saya sekarang.